Hassan. Dan saya Coach Zodi. So, ini ada jelajah viral. Kita berada di Mango Float Royale Melaka. So, nak tahu apa yang ada di sini? Check it out. Mangga dia sangat segar sebab mangga ni dia import daripada Thailand. Mereka menggunakan sebanyak 2,000 mangkuk ais krim bernama Watts. Kedai ini mampu menampung 200 pengunjung dalam satu masa. Yang penting sekali, harga dia adalah sangat berpatutan. Assalamualaikum, nama saya Muhammad Nasrizal Bezamani. Saya merupakan pengasas Mango Float Royale Melaka. Pencapaian kita dapat daripada anugerah Asian Pacific, kita dapat super head brand lah. Peak hour yang orang ramai di sini daripada pukul 2 sampai 5 petang. Okay, saya suka datang kat sini minum Mango Float. Lagi satu, dia macam-macam makanan ada. Kita boleh pilih je. Best. Saya berasal daripada Muar. Setiap kali kalau pergi Melaka ni, saya singgah minum kat sini lah. Kerana rasa mango dia tu betul fresh dan dia punya float tu memang terbaik lah. Isi dia banyak, buah banyak. Rasanya sedap lah. Harga pun berpatutan juga. So, best lah.